Dalam perkembangan lain, Anthony Lok turut mengumumkan diskaun 20% kepada penumpang kereta api Tanah Melayu KTM komuter warga tempatan bermula 1 April ini. Kira-kira 94,000 penumpang setiap hari di 5 jajaran akan mendapat manfaat tersebut yang sekaligus meringankan kos sara hidup. Anthony memaklumkan berita gembira itu diluluskan pada mesyuarat kabinet hari ini. Mesyuarat kabinet pada pagi tadi telah pun meluluskan cadangan daripada Kementerian Pengangkutan untuk memberikan diskaun sebanyak 20% kepada tambang KTM komuter across the board mulai 1 April 2019. Iaitu kepada semua penumpang komuter, perkhidmatan komuter di Lembah Kelang dan di utara. Di utara iaitu di antara Padang Rengas ke Butterworth dan Butterworth ke Padang Besar. Kalau di Lembah Kelang ialah di antara Pak Kelang ke Tanjung Balim dan juga Seremban ke Batu Cave. So, di Lembah Kelang ini dia merentasi Negeri Sembilan dan juga Selangor. Di utara merentasi Negeri Perak, Pulau Pinang, Kedah sampai ke Perlis. Dan di selatan, selatan adalah di antara Sungai Gadul ke Dampin. Bagi fasa permulaan, inisiatif itu akan dilaksanakan selama setahun. Baguslah sebab senang jimatkan kos saya pulang balik daripada sini ke Shah Alam. Mana jimatkan kos daripada ni lah, dia punya kos pengangkutan saya ke sana. Rasa baguslah dia bagi diskaun. Yang bebang murid ke ataupun orang lain ke, boleh bebang mengurangkan sikitlah bebannya. So macam saya pun dah 5 tahun berulang daripada Port Klang ke sini. So memberi sedikit cakap hadiah lah untuk rakyat.